Ada orang kata menggembirakan, membahagiakan hati isteri lebih daripada membahagiakan hati ibu bapa. Ha. Bahagia nak suruh orang bahagiakan dia. Dia tak membahagiakan orang. Nah, ala kau bahagia sukanya orang bahagiakan saya, WPT semacam sukalah. Isteri ni dari sudut tingkatan nafkah, orang paling wajib sekali bagi nafkah isteri kita. Mak kita tak boleh makan, bini kita tak boleh makan. Mana so nak wi dulu, bini dulu. Bini dulu kena wi. Sebab apa? Dosa kita. Kalau kita tak cukup, tak ada miskin, tak wi nafkah kepada mak bapak tak apa. Tapi isteri wajib kena wi nafkah. Lebih daripada ibu bapak lagi. Nah, menggembirakan hati ni, menggembirakan belako. Jangan istilah pilih lagu tu. Jangan buat keadaan terdesak semacam nak jaga hati mak kau, nak jaga hati isteri. Jaga dua-dua lah. Apa awak setai awak pilih hal semacam? Mau? Lainlah jaga-jaga terdesak ni, nah. Pandai-pandailah nak jadi suami, pandai-pandailah nak jadi isteri. Jaga hati masing-masing, nah. Lagu tu. Gitulah ama kata, duit kau gapo dia isteri dulu sebab dia tu nafkah wajib. Apabila seorang perempuan berkahwin dengan seorang lelaki, maka dia menyerahkan jiwa raga dia. Dia lari daripada keluarga dia. Sekarang saya tinggal ada adik-beradik saya, rumah saya, ibu bapa saya. Saya serah jiwa raga kepada awak. Kalau suami tu tak bertanggungjawab, memang haprak sungguhlah suami tu. Sebab itulah nafkah wajib ditanggung oleh suami 100%. Nah. Dia lebih penting sekali. Sebab dia rela dah tinggal keluarga dia. Kadang-kadang pindah ni orang ni Johor ni, mari tempat kita tak kenal orang. Apa ikut suami dia. Kalau suami dia awak kena nafkah dia, tak jaga perasaan dia, memang betul-betul kecewa. Isteri ni seperti mu'allaf. Orang baru masuk Islam, dia serah diri dia kepada orang Islam. Dia rela tinggal keluarga dia hak kafir. Maka kalau kita tak layak orang mu'allaf ni, berat-berat nah kita. Begitu juga isteri. Eh, nanggut.